Jom guys. Sam lebih. Sen ada motor besar tak main lah motor-motor macam gini. Eh, ada. Wheelie. Tegak tu. Tegak. Dia ada 65 degrees. Fia, Fia. Dah turun. Dah sampai, Fia. Yeay. Fia tak takut. Fia terperanjat. Ni Fia bukan penyanyi juga. Ini penyanyi. Ini Fia Julia. Ni Fia Julia ni. Biasa dia lagu yang mana, Bang Sam? Andai rembulan kita. Bang Sam. Saya minat. Sekejap saya buka kat skuter saya. Tapi kita minat Fia. Serius. Fia tak takut ke apa-apa pasal Willy Fia kat belakang? Tak apa, dah biasa fly. Sama dengan Fia, kita masuk dekat Thailand. Okey. Cara motocross double. Apa? Motocross double. Duduk dua orang. Baik, motocross. Cross tapi double. Oh, siapa depan? Abang depan lah. Kategori tu kategori double lah. Double. Maknanya dia kena ada passenger kat belakang. Lepas tu bawa Ray. Pasal Ray dia benda-benda ni dia memang... Dia nak perempuan. Oh, nak kena perempuan. So, Abang Sam fikir-fikir siapa ada yang angkat yang ganas-ganas sikit. Fia pandai naik je bang. That's it. Nak bawa pun tak pandai. Tu pasal memang dia tu kena bawa dia. Kena bawa dia. Dia banyak jadi ni. Dia macam dia ni. Motor tak tahu sangat lah. Dia motor passenger. Passenger. Kau tanya pasal passenger dia tahu. Oh ya ke? Pasal bawa Fia gimana ni? Tadi? Breakfast sambil ikut omak. Amboi. Pergi beli barang dapur dia. Dah sibuk dah dia barang dapur. Abang Sam nak jaga barang dapur dia. Dia nak minta tolong beli je. Fia pun cakap beli barang dapur naik motosikal benda macam ni. Kenapa abang ada skuter ada kereta pada? Tak apalah. Janji dapat beli ikan tiba. Ya abang. Dia nak ikan je. Chill lah brother. Sam lepek gurau je tu. Hanya di Johara Pagi Era Music.